Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resipi kali ini, Ayung nak sharekan cara-cara membuat sup tahu telur yang begitu sedap sekali dan mudah cara penyediaannya. Sup ini amat sedap dimakan panas-panas. Malahan anak-anak pun begitu menyukainya. Makan satu lauk ni dengan nasi putih pun dah cukup sedap. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya 3 keping tahu telur yang Ayung dah potong kecil, setengah biji bawang Holland yang cincang kecil, 1 biji telur, 3 ulas bawang putih juga dicincang kecil, 2 sudu besar sos tiram, 1 sudu besar tepung jagung, 1 sudu besar stok ayam, sedikit lada sulah, satu biji lada merah, sedikit daun bawang, sedikit cendawan shiitake, sedikit brokoli, sedikit lebat merah. Lebat merah Ayung potong memanjang. Cendawan shiitake Ayung potong nipis. Brokoli kita potong kecil. Untuk hiasan, cili Ayung gunting kecil. Daun bawang juga Ayung potong kecil. Mula kita salutkan tofu dengan tepung jagung. Ini adalah supaya tofu ini cantik bila digoreng nanti. Kemudian kita goreng sehingga kekuningan. Balik-balikkan dia supaya garing keseluruhannya. Angkat dan ketepikan dahulu. Goreng bawang Holland dan bawang putih dengan sedikit minyak sehingga naik bau.
Kemudian kita masukkan cendawan shiitake. Bila cendawan sedikit layu, kita boleh masukkan air. Di sini Ayung masukkan anggaran 1 cawan besar. Kalau nak lebih kuah, kita lebihkan airnya. Kemudian kita boleh masukkan stok ayam dan sos tiram. Gaul rata. Apabila mendidih, kita boleh masukkan brokoli dan lemak merah. Dan masukkan bajohan tepung jagung yang telah kita campurkan dengan sedikit air. Ini untuk memekatkan kuah. Kemudian masukkan sedikit lada sula. Pecahkan telur. Dan tuangkan telur ke atas kuah yang telah mendidih. Kacau cepat-cepat. Apabila kuah mendidih, kita boleh tuangkan tofu yang telah kita goreng tadi ke atasnya. Tak perlu masak terlalu lama dan siap untuk dihidangkan. Amat sedap sekali dimakan panas-panas. Terima kasih kawan-kawan kerana sudi menonton. Sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.